Suruhanjaya Syarikat Malaysia menggalakkan orang kurang upaya untuk memanfaat skim 1OKU, satu perniagaan. Ia berkutan hanya 2.4% daripada 581,265 OKU yang berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM memanfaatkan skim berkenaan. Sehingga 31 Oktober, hanya 12,161 perniagaan didaftarkan di bawah skim itu. Ya, setakat ini telah saya sebut tadi 12,161 pendaftaran perniagaan OKU. Jadi, dan saya difahamkan juga sejak dalam tahun ini hanya 4% saja, 4% peningkatan pendaftaran tahun ini saja. Jadi, ialah yang telah saya sebut tadi, kita nak lebih ramai lagi mereka tampil yang berniaga ini berdaftar. KPDN HEP akan bekerjasama dengan JKM untuk mengesan OKU yang ingin atau sudah menjalani perniagaan tetapi masih belum menyertai skim 1OKU, satu perniagaan. Datuk Seri Alexander hari ini menyerahkan sijil pendaftaran perniagaan SSM kepada usahawan nasi lemak Muhammad Nur Abdullah di Ceras, Ibu Negara. Usahawan OKU ini turut menerima zakat korporat SSM sebanyak RM3,000. Pada sahabat-sahabat sanalah OKU, kaki tak ada ke, buta ke, jangan dengar cakap orang luar sana, kita ni tak boleh buat. Sebenarnya kita boleh buat. Kita tak usah, belum tahu lagi. So jangan fikirlah orang-orang kat luar sana. Kegigihan Muhammad Nur mendapat perhatian ramai dan kisahnya turut tular di media sosial. Belum bunga, Pak. Cuba bawa sebelum. Letak lagi. Belum.